ada pula mengatakan kalau kita duduk kerusi bekas orang lain duduk, feng shui-nya tak kena, kena tukar. Ini feng shui-feng shui ni. Kenapa? Karena nak dapat duit ataupun nak beri duit kepada seseorang. 陈兴党主席穆罕默沙布兼在国会参与 2022年 财政预算辩论的时候， 横批政府没有良好控制开销， 斥巨资装修办公室和官邸， 并以风水之说调侃一番。 Ini kita nak masuk saja ke pejabat Perdana Menteri, renovation 65 juta. Masuk Perdana Menteri baru 38 juta. Masuk pula Menteri bertukar, renovation 300 ribu dalam pejabat. Yang dibina pejabat, pembaliran dia tak kira. Keadaan negara, kapal kita sudah lebih 40 tahun, semuanya dah buruk, itu tak kira. Yang penting nak pembarui pejabat. Bila rakyat minta tak ada duit, memanglah pembocoran banyak. Misalnya, ubah suai rumah Perdana Menteri sudah 100 juta. 100 juta ni kalau nak bagilah allowance tambahan khas kepada veteran tentera, lebih daripada cukup. Lebih daripada cukup. Tapi renovation saja 100 juta. Saya bila masuk pejabat Kementerian Pertahanan, saya lihat tak perlu renovation apa. Dah cantik. Ada pula mengatakan kalau kita duduk kerusi bekas orang lain duduk, feng shui-nya tak kena, kena tukar. Ini feng shui-feng shui ni. Kenapa? Karena nak dapat duit ataupun nak beri duit kepada seseorang. Ini yang kita lihat bagaimana keadaan kita lihat yang kita tak belajar daripada England. Bagaimana bila saya, kita lihat misalnya Parlimen England. Baru tukar mikrofon, dulunya macam Taman Saloma. Ya, tapi yang dipikirkan oleh mereka, bagaimana mereka nak kuasai dunia. Bagaimana mereka nak maju dalam teknologi. Bagaimana kapal terbang mereka, jenis Typhoon yang baru itu, dapat dijual kepada dunia. Kita di sini, baiki rumah Perdana Menteri. Tok Sri Anwar, kalau jadi Perdana Menteri esok, jangan buat dah benda ni. Maksudnya jangan ulang apa yang mereka buat ni. Sebab kita kena lihat bagaimana mereka tumpu hal research, hal pendidikan. Bukan tumpu dari sudut, kita kata, perkara-perkara yang remeh, yang boleh menghilangkan kewibawaan.